Tuan Yang di-Pertua, soalan saya nombor tiga Silalah Menteri Pembangunan Luar Bandar atau timbalannya menjawab. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Bin Tulu, di atas soalan yang diajukan. Tuan Yang di-Pertua bagi menjawabkan soalan pertama yang berhormat Bintulu, sejumlah RM44.6 juta telah diperuntukkan bagi pelaksanaan projek Jalan Perhubungan Desa JPD Negeri Sarawak untuk tahun 2020. Daripada jumlah tersebut, Parlimen Bintulu telah diperuntukkan sebanyak RM3.25 juta bagi pelaksanaan sembilan projek JPD peruntukan bagi projek-projek tersebut telah disalurkan kepada pejabat KPLB Negeri Sarawak dan projek berkenaan akan dilaksanakan oleh PPKN Sarawak atau pejabat daerah berkenaan. Bagi menjawab soalan kedua Yang Berhormat, pelbagai inisiatif dan pendekatan kerajaan jangka masa panjang untuk membantu meningkatkan sosioekonomi di kawasan luar bandar terutamanya bagi golongan B40 di antara yang disediakan program-program yang disediakan adalah seperti berikut pertama program peningkatan pendapatan PPP kedua program-program keusahawanan yang melibatkan pembangunan perniagaan pembiayaan dan pemasaran produk usahawan luar bandar. Yang ketiga, program Desa Lestari. Keempat, program latihan kemahiran dan kerja kerjaya PLKK. Kelima, projek bersepadu pembangunan ekonomi kampung Prospek. Pihak kementerian yakin dengan pelbagai inisiatif yang dilaksanakan akan membantu meningkatkan sosioekonomi ekonomi di kawasan luar bandar terutamanya bagi golongan B40. Sekian terima kasih. Sila bintulu soalan pertama. Terima kasih Datuk Yang Petua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri bagi jawapan tadi. Datuk Yang Petua, Tadi saya difaham ini sudah bagi peruntukan cuma hanya untuk Sarawak berapa juta saja saya fikir sudah bagi bilion ujung-ujung juta saja. Tadi saya mau tanya yang berhormat Timbalan Menteri, adakah kementerian sudah rancang tahun depan akan mengadakan lebih peruntukan disarukan kepada Sarawak untuk menaik taraf jalan-jalan kampung ataupun jalan-jalan ke rumah panjang kita faham sampai hari ini masih lagi di Bintulu ada lagi rum, uh, rumah panjang jalan-jalan ke rumah panjang belum dapat dinaik taraf terutama sekali mengekaraan selalu tiada peruntukan dan juga saya mau tanya ini mengenai ulu pandang saya difaham dan mencapai terima kasih dalam fasa 2 sudah lulus menunggu melant menunggu pelantikan uh, konsultan untuk projek tersebut tetapi uru pandang fasa ketiga saya mau tanya bila kita tepat meluluskan peruntukan atau mesti akan peruntukan untuk di pena ini uru pandang fasa 3 dan juga tadi kata P40 program-program ini untuk P40 uh, ekonomi berkembang ukuran oh, oh, sosial ekonomi di kawasan luar bandar. Tetapi yang berhormat Timbalan Menteri, tadi kita sebut punya program-program ada punya di kawasan saya belum ada. ada banyak, ada banyak. Lebih. Ba terima kasih sekejap saja. Baik. Satu minit. 30 saat. Okey, okay, terima kasih. Ini luar bandar punya. Ya. Ha. Kita mesti mau tahu ada punya program-program di Semenanjung yang banyak program-program disarankan kepada B40 di luar kawasan atau uh, di luar pandang. Tetapi di kawasan Sarawak banyak program tiada. Saya minta yang berhormat Timbalan Menteri ambil prihatin dan ambil tindakan di Sekian terima kasih. Sila Timbalan Menteri, satu minit. Terima kasih yang berhormat Menteri di atas soalan tambahan. Bagi projek-projek yang diperlukan di kawasan di luar bandar seperti di Bentulu memang pun menjadi tanggungjawab kerjaan untuk melaksanakan projek-projek ini sehingga lengkap keperluan-keperluan di merata-rata tempat tetapi apa yang perlu projek-projek ini harus dijalankan secara berfasa kerana keperluan kita masih banyak dan juga bagi projek-projek yang dicadangkan perlu diangkat kepada kementerian-kementerian yang berwajib. Bukan saja kementerian KPLB yang bertanggungjawab, malah ada kementerian-kementerian yang lain juga seharusnya turut bekerjasama. Dan bagi projek yang belum terlaksana bagi tahun ini, tindakan sedang diambil oleh pihak yang berwajib dan kita sama-sama menunggu pelaksanaan projek-projek ini. Dan soalan bagi B40, usaha ke arah membantu kumpulan ini sedang berjalan, giat berjalan dan kita berharap akan dapat memberi manfaat kepada golongan ini apabila program ini dilaksanakan sepenuhnya nanti. Dan sekian terima kasih. Anto Jaya. Terima kasih Tuan Menteri. Anto Jaya. Soalan tambahan yang kedua saya jemput Yang Berhormat Ledang. Alah. Terima kasih. Kroni juga. Terima kasih. Timbalan. soalan saya, saya dengar tadi jawapan daripada pihak Timbalan Menteri berkenaan dengan inisiatif dan pendekatan kerajaan untuk B40, Sosioekonomi. Uh, saya rasa ini kita kena tekankan terutamanya dalam keadaan uh, COVID-19 uh, COVID terutamanya berkenaan dengan aspek telekomunikasi dan jalur lebar yang sebenarnya sebahagian daripada dasar pembangunan luar bandar PL2, iaitu akses telekomunikasi dan jalur lebar dengan kadar berpatutan di luar bandar. Justeru, apakah perancangan uh, pihak uh, Kementerian berkenaan dengan kos yang terpaksa ditanggung oleh golongan B40 dari segi aspek peranti, peralatan dan perkhidmatan internet. Dan yang keduanya, tadi malam Menteri sebut berkenaan dengan inisiatif dan pendekatan-pendekatan yang diambil iaitu antaranya adalah berkenaan dengan projek-projek di kampung, pembangunan ekonomi kampung, prospek desa lestari. Saya sendiri, saya duduk bersembang, berbincang dengan ketua-ketua kampung, saya tak pernah dengar berkenaan dengan inisiatif-inisiatif uh, ini. Justru, bolehkah dimaklumkan, berapakah bilangan jumlah inisiatif-inisiatif uh, ini yang telah dilaksanakan uh, terutamanya di kawasan Parlimen Ledang dan di kawasan-kawasan yang lain. Terima kasih. Sila, Tuan Menteri. Satu minit. Terima kasih, Yang bermat Mat. YB. Nah, mengenai projek-projek yang uh, akan dilaksana ataupun yang sedang berjalan sekarang, ada di antara projek-projek ini merupakan projek uh, yang baru, uh, khususnya uh, program PPP ini. Program ini melibatkan golongan B40 di luar bandar uh, uh, dalam projek ekonomi yang berupaya meningkatkan pendapatan mereka tetapi perlu uh, uh, disatukan, uh, misalnya uh, beberapa kampung di, dilibatkan di bawah satu uh, projek uh, yang akan dilaksanakan. Dan di antara projek-projek yang akan dilaksanakan seperti mana yang saya sebutkan tadi, uh, PLKK uh, itu merupakan uh, pelaksanaan kursus jangka pendek sederhana uh, yang saya sebutkan tadi kedua tadi program peningkatan pendapatan PPP dan uh, projek uh, program desa lestari ini dan uh, dan seterusnya projek bersepadu pembangunan ekonomi kampung desa mall online ini dan kesemua ini apabila dilaksanakan nanti uh, kita berharap uh, golongan uh, B40 ini akan dapat uh, meningkatkan pendapatan dan seterusnya dapat memberi satu kelegaan kepada keluarga mereka di kampung. Sekian terima kasih. Terima kasih.